Okey, Kak Siti, apa khabar? Sihat, Alhamdulillah. Okey, hari tu ada sekali kita mai untuk lebih kurang bagi 80 botol tu bercuba kan? Ya. Apa dapat kesan efeknya? Okey tak? Okey, so far okey. Macam tak Kak ambil 10 botol untuk Kak dan Abang lah. Jadi, bila Kak minum, kira bila nak nak buang air tu, kira lawas lah dah. Dia buang lemak-lemak dalam badan. Tak ada lah rasa semelit ke apa. Beza lah. Beza lah dari sebelum ni. Kadang-kadang ada juga semelit. Memang betul. Lepas kau minum, memang dia lawas. Bila buang air isik pun, dia... Beza banyak lah. Memang beza banyak. Itu penting botoksik lah orang panggil. Itulah mustahak. Okey. Okey, rakan-rakan sekerja macam mana? Feedbacknya ada? Feedback dari rakan-rakan sekerja pun kebanyakannya cakap okey. Baik. Sebab macam Cikgu Amita dia guna untuk anak dia. Muka anak dia lah ni. Jerawat lah tu dia tanya. Ya, jerawat dia semakin kurang lah. Itu Tuan Haji Saleh pun ada telefon beritahu memang pasal dia kencing buang tu mentoksik kan? Ya. Dah dengar juga. Hebat no? Fazil pun dia ada kesan juga kat dia. Semua dah no? Semua ada. Okey, kesimpulannya macam mana apa nak beritahu? Kesimpulan dia memang baguslah ayat tapis yang di scan ni. Okey. Kalau rasa macam tak percaya, siapa nak cuba boleh beli. Ya, boleh cuba. Boleh cuba, tahu dia bagi kesan dia. Kesan dia. Ya. Sebab mula-mula saya pun tak percaya. Tapi bila dah buat demo dengan lemon, cuma rendam gelas lemon saja. Kita boleh rasa lemon tu yang ayat yang scan lemon tu boleh minum macam tu saja tanpa gula apa semua. Tak rasa masam. Yang tak dengan ayat tak scan kita tak boleh minum. Memang sepenembus itu itu yang kita buat demo tu tu penembusi dia cukup hebat. Jadi memang untuk ayat ni memang baguslah. Okey, okey. Saya syorkan untuk siapa yang nak mencuba, boleh cuba. Saya baru tahu, no? Ya. Okey, baik. Terima kasih. Sama. Thank you.